Ada soalan budak-budak ni Ustaz Aid. Boleh ke tak cukur bulu betis Ustaz Aid? Kalau cukur bulu kening ni nampak sangat dah. Hot leg tu. Tapi hon ni hon tak nampak ni. Jadi cukur bulu betis Ustaz Aid. Cukur bulu betis hukumnya. Baik. Yang bertanya ni laki ke perempuan? Ni tak tahu juga Ustaz Aid. Memang rasa biasanya perempuan Ustaz rasa-rasanya. Macam cukur-cukur ni. Baik. Dia gini, dia masalah bulu-bulu badan kita ini, dia ada 3 hukum. Yang pertama, yang disuruh cukur. Yang kedua, yang dilarang cukur. Yang ketiga, yang tidak ada nas suruh dan larang. Situ dia dudukkan. Jadi kita belajar ni mendalami agama. Nak faham benda gini ya? Ya. Tafakuh fiddin ni benda gini. Yang pertama dilarang cukur. Jadi dilarang cukur ni ada beberapa perkara yang datang nas, datang hadis, larang. Di antara Ustaz kata tadi bulu kening. An-namisat wal mutanammisat. Lalu tengok depan la'anallah. Allah Ta'ala laknat an-namisat wal mutanammisat. Perempuan-perempuan yang cukur bulu kening dan tukang cukur bulu kening dan sebagainya. Itu ada nas haramkan cukur. Itu haram. Yang kedua, bulu-bulu badan rambut yang disuruh cukur. Yang suruh cukur ni kata ulama, ada kalanya wajib. Ada kalanya sunat. Kebanyakannya yang sunat. Contoh misai ini disuruh cukur. Tapi perintah cukur bukan wajib. Sunat saja. Jika tak cukur, harus. Tapi janganlah pada masuk dalam mulut misal. Bulu tiok disuruh cukur. Itu perintah sunat. Bulu ari-ari disuruh cukur. Sunat. Yang ketiga, yang tidak ada nas suruh cukur atau larang cukur. Ni mesti ulama berbeza pendapat. Sebab mazhab-mazhab ni perkara yang tidak jelas. Kalau jelas, tak ada mazhab. Dia tidak jelas. Tidak disebut nasnya atau nasnya tanakuk berlaga, maka berlaku mazhab. Contoh bulu betis ni tidak disebut dalam hadis haram cukur bulu betis dan tidak ada dalam hadis cukurlah bulu betis. Larang pun tak jumpa nas dan suruh pun tidak ada nas. Maka bila begitu, ulama beristihad. Bila beristihad, kebanyakan hasil istihad mereka ada perbezaan. Jadi kita rakung kebanyakan pandangan-pandangan ulama. Kalau dia orang perempuan, dia cukur bulu betis supaya nampak cantik di mata suaminya, hukumnya ada ulama kata harus, ada ulama kata sunat. Syarat bukanlah nak tunjuk aurat kepada orang lain. Dan jika orang laki-laki, makruh. Bila makruh tu, saja-saja cukur. Dia cukur bulu betis orang lelaki. Orang lelaki kan dia bulu. Makruh. Kenapa tidak haram? Kerana tidak ada nas yang kata haram. Baik. Kadang-kadang jadi haram. Bila haramnya? Jika dia nak meniru perempuan. Dia cukur, dia lelaki. Dia cukur bulu betis supaya nampak licin macam betis perempuan. Itu tasyabuh bin nisa. Haram. Dan kadang-kadang cukur bulu betis bagi laki-laki ini harus. Contoh, kerana menolak mudarat. Ad-dararu yuzalu. Itu kaedah. Kalau ada benda yang mudarat, maka boleh dihilangkan. Contohnya bulu betis dia lebat sangat, jadi lekat mucuk Ustaz. Jadi sampai surah tu, orang ayat awal tu dah sudah lagi buang mucuk. Apa bergemuk yang buah huluk apa penuh di duduk kaki. Ada tak orang lebat sangat apa benda ni bulu betis. Apa lekat habis kayu-kayu besi habis lekat habis daun-daun kayu.
Dia pun cukup. Maka hukumnya harus atau dia jadi miang, dia jadi gatal. Maka hukumnya harus. Itu hukumnya. Jadi kalau orang perempuan, kalau dia cukup untuk dilihat cantik betih dia oleh suami, sunat atau harus, kata ulama. Dr. Abdul Karim Zaidan sebut dalam kitab Al-Mufassal fi Ahkamil Mar'ah. Ini orang Iraq. Dia kata ada pandangan ulama jikalau suami dia suruh cukur bulu betih dia, wajib. Mak kadang-kadang jenis ropang bulu betih panjang, lebat bulu betih lebih pada orang lelaki. Bukan dia buat gitu dah. Jadi siang ke suami dia malam pengantin. Suami dia masuk lah bilik pengantin, kerja buat ikat. Dia kata bukan bini hamba tu, Lionel Messi. Macam pemain Argentina berarti. Jadi dia pun cukup untuk suami itu, baru hukumnya harus. Gitu tak hukum cukup bulu betih. Wallahualam. Alhamdulillah. Daripada tahu kepada tahu. Hari ni kita belajar jenis-jenis bulu, Ustaz weh. Jangan main lah, Ustaz. Alhamdulillah. Okey, Ustaz.